3, power or energy needed for the car. While talking in the VIP room just now, holding room, while walking here, I think engineer Yabubanga, Dr. Jalaluddin of NTIB was saying, you were talking about timber industry, furniture, you're talking design, design, design. I say, Alhamdulillah, you just hit the nail on the head. That is why we chose design as the criteria to have competition. And why power, why energy? Because off and on, we are confronted with good news from different universities, periodically. University A will say, hey, I have already discovered this energy through power. The next week or next month or next 2 months, another one will say, hey, we got this from biomass, from sago, from whatever. Question, have all this been really commercialized and used in a car? Big question mark. Therefore, this is the opportunity for all researchers who are interested in power or energy. Pull their heads together, come up, submit your proposal. We can then process all whatever your findings and make it the achievement of Malaysia. In short, we want people to dream about car so that we all can be, we can develop the car together, developed by Malaysians, processed by Malaysians, prototyped by Malaysians, and finally manufactured by Malaysians for the world market. That is the whole idea. Because I think this consolidation of thoughts is really required, because ultimately we should be able to produce something. However, it is all up to the other Malaysians to take up this challenge. Yang Berhormat, Timbalan Menteri khususnya, saya ingin menyampaikan hajat ini terus melalui Yang Berhormat kepada Yang Berhormat Menteri. Kerana kalau kita ada grand plan untuk mengajak 27 juta umat Malaysia memikirkan tentang Malaysia's dream car, kita dapat jawapannya dan sebagainya. Apa kemudian? What next? What next ni kita susah nak jawabnya, Muhammad. Sebab kita NGO ni ongkosnya kurang. Betul. Kita punya partner pun kata sekarang ni bukan masa yang agak boleh belanja banyak-banyak sangat. Oleh kerana itu, dengan penuh rendah diri dan dengan penuh hormat, saya memohon kerjasama dan kebijaksanaan dengan kebijaksanaan Yang Berhormat Menteri dan Yang Berhormat Timbalan Menteri yang mewakilinya untuk menolong kita macam mana pun. Saya serahkan pada Yang Berhormat Timbalan Menteri lah nak beritahu macam mana nak tolong kita. Maksud saya, kalau sudah ada idea baik, marilah kita membawa rakyat Malaysia berjalan mengikut di innovation journey. Buat prototype, tambah lagi, buat research lagi, develop lagi, salah, buat betul, salah, nevermind, salah cepat-cepat, so that we can learn faster. So that when it comes to November, the festival, Malaysia Innovative Festival at Bukit Jalil, my God, Malaysians can be proud to show this is the product of Malaysian, dream by Malaysians. Biarlah Proton, itu saya sebut lagi. Anyway, saya habiskan ayat. Maksudnya, biarlah Proton pergi sini buat tunjuk desain, ambil syarikat Itali untuk buat desain, contohnya. Ini factual, saya dapat daripada surat khabar. Jadi, saya baca surat khabar, saya ikut surat khabar, okey tu. Bukan? Ini usaha kita. Baiklah. Kesemua ini sebenarnya ialah cubaan kita untuk dream, untuk menukar dream into reality. Untuk mengatakan impossible is nothing. Kita bersetuju dengan Adidas punya tagline. Oleh kerana itu, kita cuba melahirkan, menzahirkan, kita cuba visualize apa dream kita. Oleh kerana itulah, hari ini kita ada beberapa model bertukar. Yang kita buat prototype membaik pulih, makeover. Makeover an old car, so that we say, hey, this is how a bamboo car looks like. And that is the surprise of the day tomorrow. Afterwards, when you go down, I hope YB, Timbalan Menteri, will declare open that. Of course, it's not perfect, but that is a manifestation of our common dream. It doesn't have to be perfect when you start. You've got to go and develop further and develop further and research more and develop further. That is why we need the on-course and the fruition.
Otherwise, he stops there. Otherwise, he goes to record, yes, Makri, Sirim, Unimas, Yin has done all this, and this is the product imprint. Ideas we have imprint are not innovative yet. But ideas turn, bring to the market, that's being innovative. And I hope YB Menteri dan melalui YB Timbalan Menteri akan dapat membantu kita dari segi ini. Akhir sekali, saya dengan penuh dan diri atas nama saya sendiri ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada Yang Berhormat Menteri lalu Yang Berhormat Timbalan Menteri Tuan Haji Fadilah kerana bersetuju melancarkan buku Innovators, Malaysian Champions of Innovation, hasil tulisan saya lepas saya interview 15 tokoh korporat. Nak interview 15 tokoh korporat ni sakit. Dan saya kata cukuplah sekali dalam hidup, semua hidup cukup. 15. Di antaranya ialah Ibu Ahmad, Yang Berhormat Pula Tuan, Yang Berbahagia, Datuk Nazir Razak CIMB, Tan Sri Mustafa Kamal, MK Holding, Habib Jewel, Habib Muhammad, siapa lagi? Tan Sri Ganaling, Westport, dan so on and so on. 15. So saya amat terima kasih kerana melancarkan. Lebih-lebih lagi kepada Yang Berhormat Datuk Sri Dr. Elizabeth Kili juga telah bersetuju menulis forward dalam buku itu. Jadi dia ni rekod menteri. Saya cukup tabik dia lah. Walaupun dia tak ada sini, saya cerita juga lah. Kerana buku saya pertama, Purple Beach, dia yang tulis forward, dia lancar. Hari ini dia tulis forward, Timbalan dia lancar. Tak pun, Timbalan pun. Sebab spiritnya ada, yang sama. Mesejnya ialah, kita cuba nak berkongsi pengalaman apa yang nampak 15 tokoh pemimpin yang berinovasi ini, kita rakamkan dalam buku dan cuba share. Saya pun banyak belajar bila interview dia. Because when I ask question, then I know how they practice. You know, it's how you practice. Jadi saya amat berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri khususnya dan juga kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri kerana pada hari ini akan melancarkan semua itu. Dan akhir sekali saya harap semua sekali akan bersama-sama kita dalam melawat pameran. Selain daripada kereta yang prototip, makeover car, kita ada tunjuk the bamboo wall. If you like to imagine what bamboo wall is all about, just walk through. And I hope you can be convinced and you can see opportunities there. If you don't, better attend tomorrow's forum, then you will understand better what the opportunities are. Otherwise, just visit our website and get to know us better. Sekian, dengan penuh hormat, saya merakamkan lagi sekali terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri kerana hadir pada hari ini dan terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berhormat Tuan Haji Fadilah Yusof, Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia MOSTI untuk menyampaikan ucapan beliau. Dipersilakan Yang Berhormat Tuan Haji Fadilah. Association of Creativity and Innovation ataupun MAKRI. Yang Berbahagia